Saudara Roslan Zainal, selaku setiausaha perhubungan PAS Negeri Pahang dan juga jawatankuasa PAS bagi kawasan Lipis, untuk beliau menyampaikan ucapan alu-aluannya yang mewakili yang dipertua pada hari ini yang ada urusan lain pada saat-saat akhir. Dengan ini saya ingin menjemput saudara Roslan untuk memberikan ucapan beliau, dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa akhlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq wa ja'alli min ladunka sultanan nasira. Yang dihormati saudara pengerusi majlis, yang dihormati sahabat saya saudara Zakaria Abdul Hamid, Ketua Keadilan Cabang Lipis, yang dihormati lagi diraikan tetamu-tetamu utama kita pada malam ini, saudara YB Roni Liu, Esko Kerajaan Negeri Selangor, yang dihormati Datuk Fauzi Abdul Rahman, pengerusi Perhubungan Keadilan Negeri Pahang, saudara saya Cikgu Abbas Awang, seterusnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, pada malam ini kita seluruh rakyat kawasan Parlimen Lipis berhimpun lagi untuk kali yang ketiga dalam simpunan ataupun ceramah besar-besaran yang diadakan di Stadium Kampung Berjang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam kesempatan yang sedikit ini, kalau tadi saudara Zakaria Abdul Hamid mengumumkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian tawaran jika sekiranya Pakatan Rakyat sampai ke Putrajaya, saya dalam kesempatan yang ringkas ini nak mengumumkan juga serba sedikit tawaran jika sekiranya tuan-tuan dan puan-puan memberikan mandat kepada Pakatan Rakyat untuk menerajui Kerajaan Negeri Pahang dalam pilihan raya umum yang akan datang. Tuan-tuan sekalian, petang tadi kami jawatankuasa manifesto dan dasar Pakatan Rakyat Negeri Pahang memantapkan dasar-dasar yang akan kita tawarkan kepada seluruh rakyat Negeri Pahang jika sekiranya tuan-tuan dan puan-puan memberikan mandat kepada kami dalam pilihan raya akan datang. Antaranya tuan-tuan sekalian, ialah janji ataupun tawaran kami untuk menyelesaikan masalah pengurusan pemilikan tanah di seluruh Negeri Pahang. Tuan-tuan sekalian, kita semua di seluruh Negeri Pahang menghadapi suatu masalah yang sama. Di Lipis sama, di Jerantut sama, di Rompin sama. Semua kita duduk di kampung-kampung. Kita telah meneroka tanah, kita membuka tanah dan kita membuat permohonan pemilikan tanah. Dah ukur sampai 5-6 kali orang yang memohon tanah, yang pom tanah, ada yang telah pun meninggal dunia. Kita pun dah tanam sawit, dah tanam getah sampai 2 kali, 3 kali tanam semula. Tetapi Kerajaan UMNO Barisan Nasional Negeri Pahang enggan memberikan geran pemilikan kepada rakyat yang membuka tanah, yang mengusahakan tanah. Tuan-tuan sekalian, jika Pakatan Rakyat Negeri Pahang mengambil alih pemerintahan Negeri Pahang ini, insya-Allah kita akan berusaha menyelesaikan secepat mungkin permohonan tanah yang tertunggak di seluruh Negeri Pahang. Dan ini bukan merupakan janji kosong kita, tuan-tuan sekalian. Kerana ketika PAS memerintah Negeri Terengganu selama 4 tahun bermula tahun 1999, PAS di Terengganu, Kerajaan PAS di Terengganu berjaya menyelesaikan lebih daripada 60,000 permohonan tanah rakyat di Negeri Terengganu.
Dan bukan saja kita berjaya menyelesaikannya. Model sistem pengurusan tanah yang kita buat di Terengganu akhirnya ditiru oleh kerajaan negeri-negeri yang diperintah oleh UMNO Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan sekalian, insya-Allah jika sekiranya kita semua melakukan perubahan dalam periode yang akan datang, masalah tanah ini akan menjadi agenda utama Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Pahang. Tuan-tuan dan puan sekalian, yang kedua ialah tawaran kita kepada kaum ibu, kepada kaum wanita. Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Pahang akan memberikan sumbangan sebanyak RM200 kepada setiap bayi yang lahir selama pemerintahan Kerajaan Pakatan Rakyat. 100 kita bagi tunai kepada ibu yang bersalin. Bapa tak bayarlah sebab dia tak bersalin. 100 lagi kita akan masukkan ke dalam tabung amanah pendidikan bayi yang lahir ini. Sama seperti mana yang dibuat di kerajaan oleh Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Selangor. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan hendakkan insentif ini, tuan-tuan kena pastikan Pakatan Rakyat menang besar di semua kerusi dalam negeri Pahang. Boleh atau tidak? Tuan-tuan sekalian, saya percaya rakyat di kawasan Lipis ini berani melakukan perubahan. Kerana tahun 1999, kita hampir menawan kerusi Ceka, kerusi Padang Tengku. Di Padang Tengku, kita hanya kurang 86 undi. Maknanya seluruh rakyat dalam Padang Tengku ini mempunyai keberanian untuk melakukan perubahan. Betul atau tidak? Tuan-tuan sekalian, begitu juga di Ceka, kita hanya kekurangan lebih daripada 200 undi. Maknanya tuan-tuan sekalian, kita boleh mencipta kejayaan dalam pilihan umum yang akan datang, insya-Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, mulai pada malam ini kita kena sampaikan semua mesej yang kita dapat dalam ceramah pada malam ini kepada seluruh pengundi dalam negeri Pahang ini supaya kita sama-sama melakukan perubahan, insya-Allah. Sekian saja tuan-tuan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir. Terima kasih saudara Roslan Zainal yang merupakan